red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. Red. Blue. Yellow. Pink. Green. Orange. Purple. Red. Blue. Green. Pink. Yellow. Orange.
purple. Brown. White. Black. Red. Green. Blue. Orange. Pink. Yellow. Purple. Brown. Red. Blue. Yellow. Pink. Green. Orange. Purple. Red. Blue. Green. Yeah.
Yellow. Orange. Purple. Brown. White. Black. Red. Green. Blue. Orange. Pink. Yellow. Purple.